beli dan beli makan. Ayo lah ke situ. Go. Dekat depan je. Yo, life is starting soon. Nanti kita kena tunggu dulu lah. Ah, beri makanan masih tunggu. Apalah. Chill lah sedia. New blood lady. Kau nanti. Ya. Kau tu kan. Kita nak apa ni? Tuan tu nyawa eh. Ni kan. Kau tu tahu, kau kan tahu. Ni kan, kau pun dah tuan tu. Baju 了，都没有baju。